Okay, assalamualaikum dor. Okay, kali ni Hang nak buat tutorial tentang tweet snapper tu. Bagi old user mungkin dah tahu dah function snapper tu ni. Cuma snapper tu yang baru ni bukanlah baru, dia lama juga lah. Tapi yang menarik, dia ada option untuk kita copy perkataan di dalam gambar. Okay, berarti kita buka rahsia dia. Kita install dulu snapper tu. Okay, tweet ni dia kena purchase daripada repo Packs 11. Tapi kalau kita nak free, kita boleh install daripada tweet main repo. Okay, lepas kita install, dia akan ada dekat setting. Kita buka setting, snapper tu ni. Snapper tu, activation method ni cara kita untuk aktifkan snapper tu. Kat sini yang menariknya ni, OCR setting. OCR setting ni kalau kita enable, kita boleh copy perkataan dalam gambar. Okay, ni hard off dulu, touch flow, sebab dia akan kacau bila kita crop. Okay, contoh. Okay, ni dia bagi test. Okay, kita crop. Okay, ni gambar ni. Kemudian kita save. Kita bawa pergi dekat ni, tengah-tengah ni, blok kiri ni, dua pada kiri, copy tag in image. Dia dah copy dah perkataan dalam tu. Tapi bila kita buka dekat mana-mana lah, kita nak paste. Contoh ni kita buka dekat note. Kita paste dekat note. Paste. Nampak? Dia dah paste perkataan dalam gambar tadi. Okay, contoh lain. Contoh. Macam kalau kita buka apps My Sejahtera. Kita try copy ni. Anda perlu bantu kalau kita nak copy perkataan ni. Macam biasa nak tekan tak boleh. Jadi kita crop. Kemudian kita save. Kita main dekat sini. Dia akan save. Copy tag in image. Kemudian kita buka note tengok. Kita paste. Anda perlu bantu analisis. Nampak? Bagus, tweet snapper tu ni mudah untuk kita copy perkataan dalam gambar. Contoh ada setengah website ke, apps ke, kita tak boleh nak copy. Kita tak boleh nak copy. Nak select, nak copy perkataan tak boleh. Kita boleh pakai snapper tu. Kita crop, kemudian kita copy dia punya perkataan saja. Dan kita paste kat mana-mana yang kita nak. Okay, that's all guys. Simple tweaks. Tutorial hack, simple tweak tentang tweet snapper tu. This is Hark from IJBMV.